Pengembara yang baru pulang dari Sabah dan perlu menjalani saringan COVID-19 di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dan KLIA2 diharap memahami prosedur saringan COVID-19 yang mengambil masa yang agak lama. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Seri Mohd Rizwan Mat Yusof berkata saringan perlu dilakukan dengan teliti dan bukan secara tergesa-gesa. Perkara ini amat delicate. The screening process to ensure pengurusan COVID-19 ni kita buat cara betul. Tak boleh kita buat secara tergesa-gesa. So, saya mohon supaya awam, orang awam memahami prosedur daripada KKM. Ia amat delicate. Kita kena buat betul-betul. Contoh swabbing. We cannot just take swab as quick as we can.